Jesus bids us shine with a clear, pure light, like a little candle burning in the night. In this world of darkness, we must shine. You in your small corner, and I in mine. Jesus bids us shine, first of all for Him. Well, He sees and knows it. If our light is dim, He looks down from heaven, sees us shine. You in your small corner, and I in mine. Jesus bids us shine, and for all around, many kinds of darkness in this world abound. Sin and want and sorrow, we must shine. You in your small corner, and I in mine. Jesus bids us shine as we work for Him, bringing those that wander from the paths of sin. He will ever help us if we shine. You in your small corner, and I in mine. Hai, selamat sejahtera dan selamat sabat kepada semua adik-adik. Saya Aunty Kanela dari Gereja Kaman dan ingin bertanya kepada semua adik-adik, bagaimanakah minggu adik-adik? Adakah adik gembira? Adakah ada beberapa perkara yang adik bimbang? Baiklah, hari ini merupakan sabat yang kelima kuarter 3 bagi tahun 2021. Sebelum kita bermula, kita menjemput Aunty Norma daripada Gereja Kaman untuk memimpin kita dalam doa pembuka. Silakan Aunty Norma. Hai anak-anak, pagi sabat ini Aunty Norma akan memimpin dalam doa pembuka. Jadi kita tundukkan kepala ya. Ya Bapak kami yang bertakhta di kerajaan surga, pada pagi yang mulia ini kami mohon Tuhan berkatlah semua kami dan turunkanlah Roh Al-Kudus-Mu biar berbisik di dalam hati kami masing-masing. Terima kasih Tuhan karena Tuhan telah menjaga kami dalam 6 hari yang lepas, dan pada hari ini kami akan berehat ikut kehendak Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Tuhan telah memimpin kami selama ini dan menjaga kami, dan berkatlah kanak-kanak kami biar dia orang sentiasa sehat, dan biar dia orang menjadi anak-anak yang pintar dan akan menjadi anak contoh untuk memimpin ataupun dalam generasi yang baru akan mengabar Injil pasal Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam pagi ini kami berdoa untuk saudara mara kami yang kurang sehat dan tidak dapat mengikuti program kanak-kanak ini. Begitu juga dengan anak-anak. Tuhan tolong turunkan berkat dan tangan Tuhan biar menjamah mereka yang kurang sehat. Dan terima kasih juga Tuhan karena mendengar doa kami dalam pagi ini. Kami mohon doa ini dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat semua kami. Amin. Saya bintang kecil, gembira bintang kecil. Saya bintang kecil untuk Yesus. Saya bintang kecil, gembira bintang kecil. Saya bintang kecil untuk Yesus. Hai adik-adik, selamat sabat. Bersama saya Aunty Kanela memimpin adik-adik di dalam aktiviti persediaan. Aunty Kanela pagi ini mahu membuat aktiviti perburuan dengan adik-adik semua. Aunty akan berikan adik-adik satu senarai barang yang Aunty mahu adik-adik carikan.
sementara. Menunggu kamu mencari kesemua barang-barang tersebut, Aunty akan memainkan satu lagu sambil menunggu. Ini adalah senarainya: kertas, bunga plastik, riben, dan berbola kapas. Apakah barang yang paling sukar kamu jumpai? Kadangkala kita tidak dapat melihat sesuatu yang berada di hadapan mata kita dan kita memerlukan bantuan untuk mencarinya. Okey, seperti Aunty tadi, Aunty menyebut pasal bunga plastik kan. Aunty ada jumpa. Kertas Aunty ada jumpa. Tetapi dua item yang Aunty tidak dapat jumpa, iaitu riben dan berbola kapas. Yang Aunty hanya ada ini saja. Yang ni boleh jadi berbola kapas lah bagi Aunty, sebab ada di depan mata kan. Lepas tu riben tak ada, tapi Aunty ada tali nylon. Okey, sama juga kalau tidak ada bantuan untuk mencarinya, kita akan merasa susah dan ingin sangat dibantu, kan? Okey, dalam ayat hafalan Yohanes 12 ayat 21 ada mengatakan, kami ingin bertemu dengan Yesus. Kadangkala orang lain berasa sukar untuk melihat Yesus, tetapi kita boleh membantu mereka. Mesej kita pada hari ini adalah, saya akan menyebutnya dan kita akan ulang bersama-sama. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Mari kita ulang bersama-sama. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Okey, tajuk pelajaran Alkitab kita pada hari ini ialah lebih baik daripada emas. Mari kita bersama-sama belajar pelajaran Alkitab kita pada hari ini. Bye. Hai adik-adik, saya Aunty Kanila daripada Gereja Kaman. Pada pagi ini, sekolah sahabat kita bertajuk lebih baik daripada emas, yang merupakan pelajaran yang kelima kuarter 3 pada tahun ini ya. Ibu, teriak Jamie. Saya memainkan sebuah permainan yang mengasihkan hari ini di sekolah. Saya benar-benar mahu membelinya. Boleh, Bu? Ibu berusaha tersenyum. Dia mahu memberikan mainan itu untuk Jamie, tetapi hal-hal lain lebih diutamakan. Kita tidak mampu membelinya sekarang, mungkin nanti. Saya tahu kamu kecewa, Jamie, tambah ibu. Tetapi kita dapat bersyukur. Kita memiliki kesihatan yang baik dan kita mempunyai satu sama lain. Tuhan telah memberkati kita dalam berbagai cara. Tidak apa-apa, Jamie tersenyum. Saya gembira kita mempunyai satu sama lain. Itu jauh lebih baik daripada wang. Dalam cerita pelajaran Alkitab kita pada kali ini, mengisahkan Petrus dan Yohanes mengongsikan sesuatu yang jauh lebih baik daripada wang kepada seorang pengemis. Menurutmu, apa yang dirasakan oleh pengemis itu? Tengah hari itu,
sinar matahari menghangatkan mereka saat mereka tergesa-gesa dalam perjalanan menuju ke bait suci. Itu sudah hampir tiba saatnya untuk mengadakan korban petang hari. Petrus dan Yohanes mendekati gerbang indah. Mereka tersenyum kepada seorang lelaki yang duduk di gerbang tersebut. Dia duduk dengan bertekuk lutut. Hari demi hari, orang-orang yang menolongnya membawa dia ke tempat yang sama. Di sana, dia dapat meminta wang daripada orang-orang yang datang berbakti. Saat Petrus dan Yohanes mendekatinya, orang itu memegang tangannya. Mungkin kedua orang yang sedang tersenyum ini akan memberikan kepadanya sedikit wang. Tiba-tiba, Roh Kudus mengendalikan Petrus dan Yohanes. Mereka harus melakukan sesuatu. Mereka berhenti dan berpaling kepada pengemis itu. "Lihatlah kami," Petrus berkata. Harapan muncul bagi pengemis tersebut. Orang-orang ini akan memberikannya wang. Tetapi kata-kata Petrus selanjutnya menghapuskan harapan pengemis itu. "Saya tidak memiliki emas atau perak," dia berkata. Orang itu berpaling dengan lelah. Tetapi Petrus belum selesai bercakap. "Saya memiliki sesuatu yang lain yang dapat saya berikan kepadamu," dia melanjutkan. "Dengan kuasa Yesus Kristus dari Nazaret, berdiri dan berjalanlah." Lelaki yang kakinya lumpuh itu merenung ke arah Petrus. Oleh kerana kakinya yang bengkok, dia tidak pernah belajar untuk berjalan. Petrus mengambil tangan orang itu dan membantunya untuk berdiri. Dengan segera kaki dan buku lalinya menjadi kuat. Dia hampir tidak percaya. Pengemis itu melompat. Dia berjalan. Dia melompat ke sana kemari dan dia mulai memuji Tuhan dengan kuat. Dia tersenyum dengan sangat lebar. Pengemis itu masuk ke dalam bait suci bersama dengan Petrus dan Yohanes. Semua orang mengenal dia. Orang-orang yang telah melihat dia mengemis bertahun-tahun lamanya, dan sekarang dia tidak hanya berjalan tetapi dia melompat. Dia mengikuti Petrus dan Yohanes ke serambi Salomo, satu bahagian dari bait suci itu. Sekumpulan orang ramai pun mengikuti. Petrus melihat orang-orang berkumpul, bertanya dengan bersorak kegirangan. Dia melihat dari wajah mereka yang hairan dan takjub kepada wajah pengemis yang bersinar itu. Petrus tertawa sendiri. Dia mengetahui mengapa Roh Kudus telah menyembuhkan orang yang lumpuh tersebut. Roh Kudus mahu memberikan kesempatan lain kepada Petrus untuk membicarakan tentang Tuhan. Dan Petrus mengambil kesempatan itu. "Hai orang Israel," dia mulai berbicara. "Mengapa kamu hairan tentang kejadian itu? Kamu menatap kami seolah-olah kami membuat orang itu berjalan dengan kuasa kami sendiri. Tidak. Itu adalah kuasa Yesus yang telah menyembuhkan orang ini. Kamu dapat melihat orang ini dan kamu mengenalnya. Dan kepercayaan itu telah memberi kesembuhan kepada orang ini di depan kamu semua." Kisah Para Rasul 3 ayat 16. Petrus mengatakan kepada mereka bahawa Yesus adalah Mesias yang telah mereka tunggu-tunggu. Dia mengatakan kepada mereka bahawa mereka perlu mengikut Yesus dan Tuhan akan mengampuni dosa-dosa mereka. Petrus berbicara kepada orang ramai sampai malam hari. Banyak orang yang percaya. Mereka percaya kerana Tuhan telah menggunakan Petrus dan Yohanes untuk menyembuhkan orang lain. Petrus dan Yohanes menunjukkan Yesus kepada lelaki yang lumpuh dan kumpulan orang banyak. Orang
Ramai itu tidak akan berminat mendengar Petrus dan Yohanes seandainya mereka tidak menyembuhkan lelaki lumpuh itu terlebih dahulu. Ini kerana mereka tidak berminta untuk mendengar, tetapi mereka ingin tahu lebih lanjut tentang mukjizat yang terjadi. Tuhan selalu menggunakan mukjizat apabila orang ramai tidak mengenali Yesus. Ini kerana Dia menolong mereka mengenali Dia. Kita boleh membantu orang lain mengenali Yesus dengan membantu mereka dan kemudian memberitahu mereka tentang Yesus. Mari kita sebutkan mesej kita bersama-sama dengan melayani. Saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Mari kita sebutkan ayat hafalan kita. Kami ingin bertemu dengan Yesus. Yohanes 12 ayat 21. Mari kita ulangkan ayat hafalan kita sekali lagi. Kami ingin bertemu dengan Yesus. Yohanes 12 ayat 21. Ini ialah cara kita berjabat tangan. Inilah cara kita high five. Inilah cara kita low five. Inilah cara kita berjabat hujung jari. Inilah cara kita berjabat tangan kuat atau lembut. Inilah cara kita berjabat tangan dari belakang. Inilah cara kita high ten. Apabila berjabat tangan, kedua-dua pihak adalah sama. Tetapi apabila kamu ditarik oleh seseorang, orang yang menarik itu adalah lebih berkuasa. Kita perlu mengalami posisi itu untuk mengetahui bagaimanakah rasanya. Apabila kita melayani, kita perlu menjadi sensitif terhadap orang-orang di bawah yang memerlukan pertolongan kita. Mari kita ingati mesej kita untuk hari ini. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Hai, selamat hari Sabat anak-anak. Bersama Anti lagi, Anti Luciana dari Gereja Bejure Krokong Bau. Pada Sabat ini, Anti ingin mengajar anak-anak membuat kad. Anti sudah menyediakan bahan-bahannya. Kita menggunakan kertas warna apapun boleh, gunting, pensel, dan juga gam. Kertas ini kita lipat dua saja macam ini. Nah, paling senang nanti anak-anak hiaslah mengikut kreativiti masing-masing ya, dekat luar dan dalamnya. Nanti sudah menyediakan yang sudah siap. Seperti ini. Dan di dalamnya anak-anak menulis ayat hafalan dan juga mesej. Mesej dia berbunyi begini. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Ingat, kita menunjukkan kasih Yesus kepada orang lain apabila kita menyatakannya dalam perbuatan kita. Mari kita menyebut mesej bersama-sama ya. Dengan melayani, saya menunjukkan Yesus kepada orang lain. Itu saja daripada Anti pada Sabat ini. Bye. Mari kita berdoa, tundukkan kepala, pejamkan mata. Ya Yesus, terima kasih kerana Engkau mengasihi kami. Berikan kami hati yang baru dan bersih. Terima kasih untuk hati yang bersih dan hadiah kehidupan kekal yang Engkau telah sediakan untuk kami. Kami mengasihi Engkau, Yesus Kristus Juru Selamat. Amin.